Akak tinggi sikit kan. Akak berdiri. Kan diri. Akak macam tu akak. Diri macam tu. Ah, okey nanti. Okey nanti. Lorin tak nampak muka dia. Okey, ready. Ayuh tu. 1, 2, 3 nyanyi. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to Haikal. Happy birthday to you. Siap. Oh, ini boleh hantar dekat Kentucky Chicken. Nurin Nurin tak nampak. Oh, Nurin pun dapat. Nurin. Ini boleh hantar dekat Kentucky Chicken ni. Aika, kita nak kiri. Malu.